cikgu tak jelas, cikgu tak dengar bunyi kipas, cikgu dengar bunyi angin, cikgu angin tu kuat sangat. Oh, cikgu kat tepi pantai ke ni cikgu? Tak dengar lah cikgu. Oh, okey. Sekarang dengar cikgu tak? Bagi like banyak-banyak sikit. Tak dengar suara? Sekarang dengar cikgu tak? Kalau dengar cikgu cakap, hai cikgu. Hai. Hai, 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 hai. Kenapa macam punya? Dengar dah? Oh, okey. Dengar dah eh? Tadi cikgu, sebenarnya cikgu ada dekat tepi pantai. Sekarang ni cikgu dah ada dekat depan awak dah. Tak ada lagu macam. Okey, so basically hari ini cikgu nak memperkenalkan kepada awak segala jenis, kalau sempat segala lah. Tapi kalau tak sempat, cikgu tunjuk mana-mana yang sempat. Segala struktur yang berkaitan dengan tumbuhan yang ada kebarangkalian yang tinggi untuk keluar dalam soalan MCQ 1 dan juga soalan paper 2. Kalau ada student cikgu, student form 4 yang baru je kelas dengan cikgu tadi tu, mesti awak dah familiar dah dengan gambar ni. Ingat lagi tak kalau cikgu tanya balik apa itu tisu kekal? Apa itu tisu vaskula? Boleh recap balik tak ni? Boleh ingat balik tak? Okay. Alright, so untuk tumbuhan, tips dia adalah awak kena ingat struktur dan awak kena tahu fungsi. Struktur dia macam mana, fungsi dia macam mana. Okey, sebab itulah cikgu rajin melukis ni. Cikgu lukis kat sini. Kalau yang ini pun dekat setiap untuk pengetahuan awak eh. Nampak ke? Oh, okey. Alright. Mungkin cikgu kena dekatkan sikit ni macam ni kan. Gitu. Gitu. Alright. Macam ni. Macam ni dengar eh. Okey. So, cikgu nak cerita hari ini adalah berkaitan dengan tumbuhan. Last FB Live cikgu dah cerita benda yang sama juga tentang tumbuhan. Cikgu ni memang suka kalau buat FB Live ni, dia punya topik tu macam berkaitan je. Macam last FB Live cikgu cerita tentang larutan sukrosa dan juga graf yang berkaitan. So hari ni cikgu nak cerita tentang struktur tumbuhan. Okay, so basic question. Tisu tumbuhan terbahagi kepada berapa? Cuba jawab sikit. Cikgu ajar bab form 4 KSSM ke KBSM? Okey, so ini adalah bab 2, be it KSSM or KBSM, dua-dua akan belajar tentang bab ini. So ini adalah subtopik akhir. Struktur dan organisasi sel. So cikgu ambil subtopik ni kenapa? Sebab dia sama KBSM dengan KSSM. So basically benda yang samalah yang awak akan belajar. Okay, boleh eh? Alright, so cikgu boleh sambung. Okay, alright, so first kali cikgu nak perkenalkan dekat awak. Okay, tumbuhan ni sama macam manusia, dia ada pelbagai jenis tisu. Pelbagai jenis tisu yang mana tisu-tisu tersebut dibina atau terbina melalui kompiasi. Combination berjuta-juta sel. Sama macam kita ada berjuta-juta sel, tumbuhan pun dia ada berjuta-juta sel. Okay, so untuk tumbuhan, okay, apa yang awak kena tahu ialah macam mana tumbuhan ni boleh terbina. Okay, macam mana tumbuhan ni boleh terbina adalah sama macam manusia, cikgu cakap tadi, banyak sel. So gabungan daripada sel, okay, kalau kita boleh recap sikit eh. So daripada sel, berjuta-juta sel tu, okay, bila kita gabungkan semua sel tu, dia akan membentuk apa? Tisu. Pandai. Dia akan membentuk tisu.
Okey, daripada tisu, gabungan tisu-tisu yang mempunyai fungsi yang sama, spesifik, dia akan membentuk organ. Organ. Okey, so daripada organ, gabungan beberapa organ dia akan membentuk. Okey, ni bab form 5 ke bab form 4 ni? Ini adalah bab form 4. Cikgu nak cakap bab form 4. Mungkin ada selit sikit kot bab form 5. Tapi basically ini adalah tentang tumbuhan. Okey, so kita ada sel, kita ada tisu. Lepas tisu bentuk organ. Lepas organ dia bentuk apa? Lepas organ dia akan membentuk sistem. Pandainya. Mana cikgu nak tulis? Cikgu tengok sini boleh eh? Okey, so dia akan membentuk sistem. Okey, habis kat sini ke? Belum lagi. Gabungan sistem-sistem yang wujud akan membentuk satu organisma yang lengkap. Okey, so laluan organisasi ni yang mana plants pun dia ada sel. Dia ada sel tumbuhan. Sel epidermis for example. Kemudian dia akan menjadi tisu. Tisu apa? Epidermal tisu. Kemudian dia akan membentuk organ. Organ tu apa? Okey. Contohnya adalah cikgu ambil daun. Daun. Kemudian dia akan membentuk sistem. Sistem tu apa? Contohnya sistem pengangkutan. Daripada gabungan sistem-sistem yang pelbagai, dia akan bentuk organisma, iaitu pokok. Ni pokok apa cikgu? Pokok cherry ke, pokok tomato ke? Ikut awak lah mana-mana eh. Okay, so kita pergi kepada sini pula. Okay, ini adalah gambar rajah tumbuhan. Gambar rajah tumbuhan. Kan cikgu cakap awak kena pasti beberapa perkara, okay? Alright, so cikgu nak highlightkan tiga benda. Okay, so cikgu nak cerita tentang, yang pertama cikgu nak cerita tentang daun. Warna biru lah. Okay, so cikgu nak cerita tentang daun. Okay. Daun. So, daun ataupun leaf. Ya, pandai Atika Suhaizah. Stoso. Yes, betul. Yeay, ramailah orang dengan cikgu hari ni. Cikgu happy lah. Okay, jangan lupa share lagi ramai-ramai supaya keberkatan tu ada bila awak share dengan semua orang. Okay, so daun. Daun, okay, kalau cikgu boleh close up sikit. Mana cikgu boleh marker eh? Okay, kalau cikgu boleh close up sikit macam ni. Okay. Begini. Alright, so dia ada urat-urat dia ni ha. Okay, daun ni adalah banyak apa pula cikgu nak cakap sebenarnya. Daun ni, dekat daun ni ada banyak proses yang berlaku. Contoh, proses respirasi sel tumbuhan. Sel tumbuhan ada respirasi? Haa, ada respirasi. Okey, so dia ada respirasi sel tumbuhan. Dia juga menjalankan proses fotosintesis dekat bahagian daun ni. Lagi, dia menjalankan proses transpirasi yang mana tumbuhan kehilangan air. Apa lagi yang berlaku kat sini? Kat sini jugalah. Awak akan jumpa keratan rentas yang dekat sebelah tu. Cikgu, macam mana pula boleh adanya keratan rentas? Saya tak faham lah. Okey, sabar. Okey, so ini adalah daun. Yang mana kalau daun ni cikgu potong tengah dia, awak akan jumpa. Sekejap, cikgu rasa macam nak pergi ambil daun kat luar pasal cikgu nak tunjuk kat awak. Sekejap eh, sabar. Cikgu dah ada daun dah. Ni daun. Kenal daun tak? Ni daun. Okey, so nampak eh struktur daun ni. Okey, awak nampak sama tak dengan lukisan cikgu ni? Macam ni ha. Okey. So basically daun ni kalau cikgu potong dia, cikgu tak ada gunting. Cikgu pakai tangan eh. Okey. Alright. Sorry daun.
Okey, kalau cikgu potong tengah ni, okey. Alright. So kalau cikgu potong tengah ni, okey. Awak nampak tak? Awak nampak tak dia macam ni? Okey, awak nampak tak macam ni? Ah, ini kan lukisan ni, lukisan pula. Apa ni? Keratan rentas ni, kalau cikgu boleh lekatkan kat sini, cikgu lukis sekejap eh. Cikgu lukis eh. Dia macam ni. Dia akan, awak akan nampak lukisan dia macam ni. Begini. Gemuk dah cikgu. Yang ni nampak cikgu kurus sikit kan? Macam ni. Kalau cikgu pergi ke sana, sebenarnya dia begini. Sebenarnya dia begini. So, begini ni apa? Begini ini. Begini ini. Okay, so basically yang begini ini, dekat tengah ni cikgu nak kena bagi tahu. Dekat tengah ni, okay. Dia ada struktur yang awak kena kenal. Cuba bagi tahu cikgu. Okay. Cikgu warnakan yang atas ni. Okay. Yang atas ni cikgu warnakan dia warna biru. Okay. Alright. Yang bawah ni cikgu warnakan dia warna merah. Siapa nak bagi tahu cikgu warna biru tu struktur apa? Warna merah tu strukturnya apa? Siapa nak bagi tahu cikgu? Cikgu nak belanja sesuatu. Cikgu nak belanja sesuatu. Apakah itu? Nak belanja ni? Nak belanja ni? Apa yang warna biru? Apa yang warna merah? Okay. So basically yang warna biru ni nama dia xylem. Cikgu pakai pen warna biru juga eh. So warna biru ni xylem. Warna biru ni xylem. Okay, warna merah tu adalah phloem. English please. Okay, sekejap ya. Yeah. Sekejap. Boleh untuk awak semua boleh. Okay. So, xylem. X-Y-L-E-M. Phloem. P-H-L-O-E-M. Cikgu, saya dah teka betul. Cikgu tadi kata nak belanja. Nak belanja apa? Cikgu belanja senyuman je lah. Okay. Alright, so cikgu macam tiba-tiba macam hyper pula hari ni. Okay, so kita ada xylem, kita ada phloem. So struktur ni penting tau. Penting sebab kadang-kadang dekat dalam soalan, even soalan kertas 2 pun dia boleh keluarkan soalan macam ni. Yang mana dia keluarkan keratan macam ni, which kalau awak tak familiar, awak akan rasa macam apa benda ni. Mungkin awak akan tersilap pula dengan struktur locomotion form 5 bab 2. Okay, so first awak kena tahu ini adalah keratan rentas untuk daun. Yang mana, okay, yang mana bahagian tengah ni dia akan buat bulat macam ni. So atas tu adalah xylem, bawah adalah phloem. Xylem fungsi dia adalah macam warna yang cikgu gunakan ni. So fungsi dia adalah untuk mengangkut air, to transport water. So cikgu lukislah gambar begini. Garam ke air cikgu. Okay, so dia mengangkut air. Phloem pula fungsi dia untuk apa? Phloem ni fungsi dia adalah untuk mengangkut. Mengangkut? Mengangkut apa? Mengangkut. Mengangkut makanan. Okay, macam mana nak pergi makanan eh? Makanan cikgu nak lukis dalam bentuk apple kot. Okay, so makanan begini. Begini. Macam cherry pun ada juga. Okay. So, kita ada xylem angkut air, phloem mengangkut makanan. Okay, itu adalah struktur pertama yang awak kena tahu. Alright. So, kan tadi cikgu cakap dekat bahagian daun ni banyak proses yang berlaku. So, awak kena tahu bila kita sebut proses respirasi untuk tumbuhan, dia mesti berlaku dekat mana? Dekat daun. Okey, bila cikgu cakap proses transpirasi, yang mana proses tumbuhan dapat air dan juga kehilangan air, dapat air dan juga kehilangan air pun berlaku dekat daun. Okey, so respirasi, transpirasi. And then yang berlaku dekat daun ni juga, okey, bila tengok hijau je mesti terus kepala tu mesti pop. Terus ingat klorofil. Klorofil mesti ingat kloroplas. Kloroplas fungsi dia apa? Nak menjalankan proses membuat makanan, iaitu proses fotosintesis. So ada tiga. Ada tiga proses utama yang berlaku dekat daun ni. Ulang balik. So kita ada respirasi. Cikgu dengar suara hati awak. Respirasi, lepas kita ada transpirasi, lepas kita ada fotosintesis. Bijak, straight A semua ni. Okay,
A plus. Ha. Okay, so kita dah habis untuk daun. Kita pergi pula kepada yang kedua. Yang kedua ni cikgu nak cerita tentang ni ha, garisan hitam ni. Garisan hitam yang memberi sokongan padu kepada tumbuhan ini. Apakah nama dia? Ha, ni cikgu lukis eh. Cikgu lukis kat sini lah. Okay, so cikgu ambil macam ni. Okay, cikgu tarik dia. So nombor dua cikgu nak cerita tentang batang ataupun stem. Batang ataupun stem. So far ada soalan ke? Ada yang menjawab. Yeay. Nalki burger. Alamak. Okay, so kita ada batang. Okay, batang kan? Batang dia. Alright. Ni cikgu tulis. Leaf. Leaf. Okay, lepas tu yang dekat sini kita ada stem. Okay, so untuk batang, batang adalah laluan. Laluan untuk makanan dan juga minuman. Makanan dan juga minuman. Makanan dan juga minuman, tumbuhan ini disalurkan ataupun diangkut. Okay, so ini adalah laluan utama dia. Yang mana dekat batang ni, okay, dekat batang ni dia terdiri daripada salur apa? Saudara? Bukan. Dia terdiri daripada salur xylem dan juga salur phloem. Okey, tengok sikit. Betul tak? Okey, so salur xylem dan juga salur phloem. Nak kenal struktur ataupun keratan rentas batang ni, okey macam ni, senang je. Okey, yang ini untuk daun eh. Ini untuk daun. Okey, cikgu lukis kat sini eh. Okey, so kita buat bulat. Bulat. Bulat kecil, bulat kecil. Tak bulat sangatlah. Sekejap, give me a moment. Cikgu nak make sure lukisan cikgu ni jelas perlihatan macam awak dapat nampak. Okey, macam ni. Alright. Better. Okey. So, basically okay, ini bulatan ni, kalau cikgu boleh, cikgu nak lukis dia dalam bentuk yang lebih 3D, 4D semua tu. Tapi macam, cikgu punya lukisan taklah cantik sangat kan. Tapi asalkan dapat difahami bolehlah kan. Okay, so basically dia bulat macam ni. Bulat macam ni, jangan confuse tau. Sebab untuk keratan rentas, siapa nama dia ni, batang dan juga akar, dia lebih kurang. So awak kena pandai bezakan. Okey, lebih kurang tu maksudnya dari segi kedudukan xylem dan juga phloem dia. Okey? Alright. So, kalau batang, okey, kalau batang, tengah dia akan jadi macam ni. Okey, tengah dia macam ni. Okey, nampak eh? Okey, nampak eh? Alright. So, lepas tu nanti awak akan jumpa, okey, awak akan jumpa dia begini. Pakai warna hitam lah. Okey, dia begini. Macam ni, lepas tu dia ada macam ni, dia ada macam ni. Bentuk dia ni macam apa ya, macam kacang tanah. Kacang tanah, cikgu ni macam-macam lah. Begini. Okay, so ini bahagian batang tau, bahagian batang. Cikgu nak tanya awak, kat mana kedudukan xylem? Kalau cikgu, tak nak label awal-awal, nanti awak dah tahu dah. Okay, so kalau cikgu cakap yang A ni, luar ni A, dalam ni B. Okay. Okay. Dua ni A, dalam ni B. Cikgu merujuk kepada yang macam kacang tanah ni tau. Okay. Dua ni A, dalam ni B. Mana satu xylem, mana satu phloem? Cepat. Ada sir lah kat sini. Hai. Apa yang dalam, apa yang luar? Okay, cikgu tanya dulu xylem lah. Xylem dalam ke xylem dekat luar? Cuba jawab. Xylem dalam ke xylem dekat luar? B, xylem. Brilliant semua. Brilliant. Okay, dah banyak kali dah ni cikgu sebut ni. InsyaAllah boleh jadi brilliant. So, dekat dalam ni adalah xylem. Dekat dalam ni xylem. Okay, cikgu warnakan untuk awak ya. Okay, dalam ni xylem. Okay, tak pernah. Demi awak cikgu. Warna ke macam ni? Warna lagi cikgu. Warna. Cepat sikit cikgu. Cikgu ada masa 30 minit je ni untuk buat live. Okay, so kita warnakan. Alright, warna dah. Okay, so macam biasa cikgu cakap, yang warna biru ni dia adalah
xylem. So dalam ni xylem, yang A kat luar ni automatically dia adalah flowworm. Okey, cikgu pun warna kalau merah begini. Merah begini. Okey, merah begini. Merah, merah, merah. Okey. So okay, sekejap eh. Give me a moment. Okay, boleh lah. Wah, halal je lah eh. Halal, halal, halal. Okay, so apa tadi cikgu nak cakap eh? Okay, so xylem dekat dalam, flowworm kat luar. Ni gambar ni, okay, gambar untuk keratan ni, cikgu bagi awak tips macam mana awak nak ingat. Kalau awak ingat lagi, kalau awak ingat lagi, eksperimen, eksperimen pasal bengkak-bengkak tu. Eksperimen bengkak, benda pula tu cikgu. Okay, begini. Okay, awak pernah nampak tak satu eksperimen ni, dia lukis batang. Okay, dia lukis batang pokok. Tak straight. Okay, so dia lukis batang pokok macam ni. Okay, batang pokok macam ni. Kemudian, apa yang dia lakukan ialah, okay, dia buang lapisan luar. Nampak eh? Okay, so dia buang lapisan luar. Lapisan luar batang ni. So, bila dia buang lapisan luar batang ni, and then dia buat pemerhatian dalam tempoh masa tertentu. Yang mana bila dia buang lapisan luar ni kan, bila kita buang lapisan luar, cikgu nak ambil batang pokok ni, maaf cikgu marah pula. So cikgu tak boleh lah eh, cikgu kat sini je. Okay, so dia buang tau, dia buang lapisan kat dalam ni. Dia buang macam ni, so nanti dekat lapisan luar tu dia buang pada seluruh bahagian pokok, seluruh bahagian tumbuhan tersebut. Termasuklah bahagian batang ni, yang mana batang ni adalah laluan utama. So bila mana kita buang lapisan luar batang tu, okay, sekarang ni kita buang flowworm. Flowworm yang kat luar ni, kita buang. So bila kita buang, apa yang berlaku? Tinggal xylem je kat luar ni. Cikgu label X ya. Okay, so X ni, xylem kat dalam ni je yang tinggal. So bila umpama macam awak tengah sekarang tengah COVID kan, so macam awak jalan nak pergi, contoh nak pergi drive to KFC, tiba-tiba ada roadblock kat depan tu. Lepas tu, bila awak seorang je yang terstuck kat situ, tiba-tiba nanti ada kereta lain pun tengah tunggu kat belakang. So, banyak-banyak. Banyaklah kereta yang tengah jam. Macam tu lah juga. Sebab tak boleh nak lalu kan? Sama juga macam yang ni. So, tak boleh nak lalu. Tak boleh nak lalu. Bukan sebab ada corona kat sini. Tak. Dia buang lapisan flowworm tu. So, dia buang lapisan flowworm. Semua makanan-makanan tu, okay, nutrien ataupun glukosa tu, dia akan terkumpul dekat sini. Dia terkumpul menyebabkan kawasan ni akan membengkak. Bila kawasan ni membengkak, okay, dia tak dapat nak lalu dekat bawah ni, okay, dia punya laluan seterusnya, okay, menyebabkan kawasan ni membengkak. So automatically awak dapat ingat, oh yang ini, kalau yang ini batang, ke area batang, ini adalah flowworm. Bagi luar tu flowworm. Dalam ni xylem. Xylem tak affected. Why? Because xylem dia keep on transport water. So air tu sentiasa lalu. Air tu kan salah satu sebab kenapa pohon tu dia boleh berdiri tegak. Sebab dia ada sistem sokongan, mechanical support untuk plant adalah air. So bila air keep on running kat sini, so tumbuhan tu tak affected. Boleh? Okay, so bila cikgu cakap macam ni, cikgu terus kepala cikgu ni, cikgu akan terus ingat gambar ni. So kalau bahagian luar ni kita buang, dia akan bengkak kan? So, automatically cikgu tahu luar ni flowworm, dalam ni xylem. Boleh? Okay, boleh eh? Alright, so cikgu pergi kepada yang seterusnya. Cikgu pergi kepada yang seterusnya iaitu akar. Kita pergi yang ke seterusnya iaitu akar. Okay, so akar cikgu boleh tulis lagi bawah ni kan? Okay, muat lagi. Okay, so cikgu tulis akar ya. Akar. So yang ketiga cikgu nak cerita tentang akar. Okey, apa yang berlaku dekat akar ni, okey, ataupun kita punya root ni, okey, cikgu nak cerita tentang okey, gambar apa? Gambar keratan rentas untuk akar. So kalau akar kan cikgu cakap awak akan often keep confused sama ada yang ini akar ataupun ini batang. So beza antara akar dengan batang adalah dia lebih kurang kan? Okey, beza dia hanyalah pada, okay, muat eh kat sini. Alright, so cikgu lukis kat sini tau. Okay, macam ni dia bulat begini. Kemudian dia akan ada macam terkeluar-terkeluar macam ni. Terkeluar-terkeluar benda tu cikgu. Ini adalah sel akar. Ni sel akar yang kat luar-luar ni. Okay, so dia punya structure lebih kurang macam ni je. Okay, kita pun bulatkan. Bulat. Okay, so habis. Okay, dah sampai dekat sini. Okay, beza struktur kat tengah tu adalah dari segi tengah ni pun akan bulat juga. Bulat macam ni.
Cuma yang ni kat dalam ni dia ada macam Ultraman punya ni, macam ni Ultraman. Ha gitu. Okay, so kita ada macam ni. Nah, gini. Ha nampak ya. Ha, pokok tu tak mati kan cikgu? Tak, dia tak mati. Tapi akan sampai satu tahap yang mana kalau glukosa ataupun nutrien tu tak dapat nak sampai dekat bahagian, contoh bahagian akar kan. So akar tu tak dapat nak membesar. Okey, tak dapat nak membesar. Kenapa? Sebab nutrien tak cukup. So kalau cikgu biarkan dia lama-lama macam ni, apa yang terjadi ialah, okay, apa yang terjadi? Pokok ni pun ada ke apa? Kecenderungan untuk mati sebab tak cukup. Okey, pokok ni dia hanya perlukan nutrien dan juga air je untuk dia hidup. Okey, alright. Boleh. Okey. So akar. Okey, akar. Apa yang kena tahu adalah struktur dia. Okey, yang ini. Okey, cuba kita tahu cikgu. Cikgu label juga. Okey, kita ada A kat dalam, okay, B kat luar. Okey, so mana satu xylem, mana satu flower? Ni akar. Mungkin tak jelas kan? Begini. Yang ini pun begini. Okey. So, mana satu xylem, mana satu flower? A xylem ke A flower? Okey. So, jawapan dia adalah A ni adalah xylem. Okey. Senang je nak ingat. Xylem ni dia mesti ada kat dalam. Yang ini xylem. Yang cikgu tandakan biru ni eh. Biru ni xylem. Okey, flower kat mana cikgu? Sekarang ni kedudukan flower ni macam pelik sikit. Dia macam kat luar ni hang begini. Begini. Okey, begini. Okey, so sekarang ni bila ingat akar, ingat atromen. Bila ingat akar, ingat atromen. Ni atromen eh. So atromen, X dia dekat dalam. X dia dekat dalam, dalam hati. Dia punya flower tu kat luar. Mengelilingi dia. Begitu. Astagfirullahalazim. Tang twister. Okey, so boleh ingat eh structure ni. Boleh ingat. Nanti boleh rewatch balik video ni. So kalau rasa macam nak lukis ke nak apa, tekan pause je. Pasal lukis. Okey? Alright, cikgu nak pergi kepada lukisan seterusnya. Yes, pandai. Bijaknya semua orang. Okey. Alright, okey. Ada soalan ke so far? Okey. Alright, so cikgu pergi kepada yang seterusnya. Cikgu nak cerita tentang yang ini. Ini ni apa? Ini ni adalah... Okey, jap. Okey, so ini ni adalah... gitu. Apa tu? Okey, so ini adalah keratan rentas daun. Yang tadi cikgu lukis kan? Kalau yang benda ni, yang ini, bahagian ni, kalau cikgu zoomkan dia, cikgu bawa pergi sini, basically, lukisan dia adalah begini. Ini adalah dia punya keratan rentas. Yang mana keratan rentas ni, kenapa beza ya phloem dan xylem bagi akar dan batang? Okey, kenapa berbeza? Disebabkan oleh tengok struktur dia pun dah lain. Okey, macam akar, awak tahu akar dia ada rambut. So ini adalah rambut akar. Okey. And dekat dalam ni kenapa berbeza dengan yang atas ni? Sebab dia punya organ berbeza. Akar dengan batang kan lain-lain. So sebab itulah kedudukan xylem dan juga phloem tu mestilah berbeza. Sebab dia adalah macam ciri adaptasi untuk, ni adalah ciri adaptasi yang paling sesuai untuk keadaan dekat dalam akar. Manakala yang ini paling sesuai untuk dalam keadaan dia dekat batang. Okay? Yang penting kena ingat, xylem dekat dalam, phloem dekat luar. Okay? Akar, X, atromen. Okay? Alright, so yang ini. Yang ini pun penting juga. Boleh keluar soalan paper 2, boleh keluar soalan paper 1. Okay, so basically kalau yang ini, cikgu nak memperkenalkan satu-satu eh. Satu-satu tu satu apa? Okay, yang first sekali, keratan rentas daun. So, awak kena tahu ciri-ciri daun. Kalau cikgu boleh ambil balik daun yang cikgu dah petik ni. Okay, tengok tak? Nampak tak? Dia macam berkilat. Okay, dia macam berkilat ni. Okay, dia nampak macam berkilat. Nampak tak kilat dia? Gitu. Kilat kan? Okay, kilat. Okay, kilat inilah yang dinamakan sebagai waxy
Waxy layer. Waxy layer tu apa? Lapisan berlilin. Lapisan berlilin yang dinamakan sebagai kutikel. Kutikel. Ini adalah kutikel. Okay, so ini adalah kutikel. Cikgu tulis kat sini ya. Okay, sekejap. Kutikel. Okay, so kutikel ni fungsi dia adalah untuk prevent water loss. Prevent water loss. Kenapa? Kenapa nak prevent water loss? Sebab dia ni lah yang paling banyak terdedah dengan cahaya matahari. Pandai Amy Azmi. So dia paling banyak terdedah dengan cahaya matahari. Contoh cahaya matahari kan? Dia lah yang paling banyak terdedah. That's why dia kena ada kutikel. Ini adalah ciri adaptasi dia. Kutikel. Okay, so bawah kutikel kita ada sel. Sel apa ni? Sel epidermis. Ini adalah sel epidermis yang mana dia ni juga. Okay, kenapa dia kena ada kat sini? Sebab okay, sebab dia nak melindungi tumbuhan. Dia mesti kena ada lapisan epidermis yang melindungi tumbuhan. Contoh macam kita, kita pun ada epidermis layer kita. Macam yang ini, kita punya kulit ni kan, epidermis layer kita. Sebab kita nak melindungi yang dekat dalam ni. Sama juga macam sat mesophyll ni. So yang ni nama dia adalah palisat. Nampak ke kau cikgu tu sebelah sana? Tak nampak kan? Melayu teacher. Oh, Melayu pula. Okay, sekejap ya. Sabar ya. Okay, sabar. Okay, kutikel. Ni kutikel. Okay, kutikel ni untuk mengelak dari kehilangan air. Alamak, tak muat. Kehilangan air. Okay, so kita ada di sebelah sini, kita ada palisade mesophyll. Okay, so cikgu nak padam ni lah. Boleh cikgu padam ni Cikgu padam yang ini. Okay, so cikgu padam yang ini. Okay, cikgu padam yang ini. Okay, so ini adalah sel palisade mesophyll. Okay, sel palisade mesophyll. Okay. Okay, sel palisade mesophyll. Ke sel mesophyll palisade? Cikgu terbalik-terbalik dah ni. Okay, sel pula. Okay, sel. Cikgu lilin serap air dan kuantiti yang sikit je. Cikgu lilin serap air dan kuantiti yang sikit kan? Dia tak serap air sayang. Dia tak serap air. Dia kalau cikgu letak air kat atas ni, dia akan terapung. Sekejap, kita ambil air kan? Banyak betul simulasi hari ni. Ini cikgu dah letak air kat atas ni. Okay, so nampak tak air ni dia tak meresap pun. Kalau cikgu turunkan dia ke bawah, air tu turun, jatuh ke bawah. Okay, wow, so practical. Okay, so basically dia ni nak melindungi air daripada hilang. So dia macam satu lapisan yang mana sel mesophyll palisade. Sel mesophyll palisade. Thank you. Okay, so sel okay, so sel mesophyll palisade apa yang paling banyak? Organel apa yang paling banyak dekat sel mesophyll palisade? Yang paling banyak adalah dinamakan sebagai mitokondria. Salah, yang banyak. Yang banyak adalah ini ha, cikgu bagi macam ni kan. Lepas tu dia ada begini, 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 begini. Apa nama dia ni? Chloroplast. Kita ada chloroplast. Air diserap oleh akar kan cikgu? Yes, betul Firdaus Han. Air diserap dekat akar. Macam mana tumbuhan boleh ada air? Sebab air ni dia datang daripada akar ni. Okay, so sel mesophyll palisade dia paling banyak ini. Nama dia adalah chloroplast. Chloroplast. That's why dia ada dekat bahagian atas ni. So chloroplast paling banyak dekat sel mesophyll palisade. Okey, soalan akan tanya, cikgu nak bagi tahu ni. Soalan biasanya dia akan tanya, okey, apakah ciri adaptasi? Contoh, dia label sebagai Q. Okey, Q. So dia tanya, apakah ciri adaptasi bagi sel Q?
Ciri adaptasi bagi sel Q. Okey, so bila cakap sel Q, automatically awak kena ingat ia adalah sel mesofil palisat. Bila awak ingat sel mesofil palisat, fungsi dia adalah untuk melakukan fotosintesis. Kenapa? Sebab dekat sini dia paling banyak kloroplas. Okey, so macam mana cara nak jawab? Biasanya dia akan bagi 2 markah. 2 ke 3 markah maksimum, macam itulah kan? Okey, so macam mana cikgu nak tulis eh? Cikgu tulis dekat inilah cikgu panjang ni. Cikgu tulis kat sini. Okey, so kalau soalan dia tanya ciri adaptasi, macam mana nak jawab? Okey, first awak kena jawab dulu Q ni apa? Q ni apa? Okey, so Q ni apa? Awak dah tahu ni adalah sel mesofil palisat. Cikgu tulis SMP. Okey, tak dapat markah lagi. Awak kena bagi tahu fungsi. Okey, fungsi. Okey, so fungsi dia apa? Fungsi sel mesofil palisat adalah untuk melakukan proses fotosintesis. Okey, macam mana dia buat proses fotosintesis? Melakukan proses fotosintesis. Okey, macam mana dia lakukan proses fotosintesis? Adalah dengan cara dia menyerap cahaya matahari. Okey, siapa yang serap cahaya matahari? Kloroplas yang banyak-banyak tu. Okey, so kloroplas, okey, menyerap cahaya matahari. Okey, cahaya matahari. Okey. So, kloroplas yang banyak yang ada dekat mesofil palisat, dia digunakan untuk melakukan proses fotosintesis. Okey. Banyak lagi jawapan yang awak boleh bagi tahu. Selain daripada itu, apa lagi ciri adaptasi dia? Cuba tengok dia punya kedudukan. Cuba tengok kedudukan dia ni. Kedudukan dia macam mana? Kedudukan dia ni rapat. Dia disusun rapat. Kenapa nak susun rapat? Kenapa nak susun rapat-rapat ni? Tiba-tiba pula. Okay, so macam nak, kenapa dia kena susun rapat-rapat? Supaya dia nak memaksimalkan kadar penyerapan cahaya matahari supaya proses fotosintesis dapat dilakukan pada tahap maksimum. Ciri adaptasi yang kedua, okay, dia disusun dalam keadaan rapat. Okay, dalam keadaan rapat. Okay, yang ketiga, awak boleh cakap juga kedudukan dia ni dalam bentuk macam mana? Dia disusun secara cylindrical shape. Okey, dia disusun dalam bentuk silinder ataupun boleh cakap dia disusun, it is arranged in an upright position. Ataupun awak boleh cakap dalam bentuk cylinder. Kenapa? Sebab benda yang sama, dia nak maximizekan kadar penyerapan cahaya matahari. To maximize the absorption of light, okay, for the plant to carry out photosynthesis. Boleh? Kenapa tersekat? Nama keluarga kenapa tersekat? Yeay, pandainya. Okay, good. Alright, so okay, yang lain-lain ni minta maaf sangat sebab cikgu terpaksa rush up things. Okay, so basically cikgu nak cerita, cikgu label je lah eh. Okay, so kita dah tahu yang ini adalah sel mesofil palisat. Okay, kemudian okay, kita ada yang bawah ni. Yang bawah ni nama dia adalah sel mesofil berspine. Okay, sel mesofil berspine. Yang ini sel mesofil berspine, yang mana dia ni dalam keadaan tak tersusun rapat. Kenapa? Sebab dia nak membenarkan oksigen dan juga okay, oksigen dan juga air untuk lalu dekat area ni. Oksigen dapat daripada mana? Dapat daripada sini, sel pengawal. Okay, dapat daripada sel pengawal. Ini sel pengawal tau. Ini sel pengawal. Stoma yang mana? Stoma yang tengah ni. Cikgu label merah. So, ini adalah stoma. Okay, ni stoma. Yang ini sel pengawal. So, sel pengawal akan terbuka, tertutup, terbuka, tertutup. So, sel pengawal dia akan ada banyak organelle mitochondria. Kenapa? Sebab dia keep on bergerak. Dia keep on changing its shape. So, dia perlukan mitochondria yang banyak, tenaga yang banyak. Yang ini apa? Yang ini adalah vascular bundle. Vascular bundle yang mana? Cikgu dah level siap-siap. Warna biru ni adalah xylem. Yang ini adalah phloem. So, yang bahagian bawah adalah lapisan epidermis bawah. Lapisan epidermis bawah. Yang ini lapisan epidermis atas. Okay. So, basically, tak adalah
banyak sangat nak tahu tentang tumbuhan ni kan? Banyak ke? Tak adalah banyak sangat. Awak hafal ini, awak tahu tentang kedudukan ini semua. Cikgu dah siap potong untuk awak ni ha. Kesian daun ni sama ya. Okay, so tak adalah susah mana insyaAllah. Letak je dalam kepala, tak susah. Tak susah mana, tak susah mana, tak susah mana. Jumpa je pokok. Ni tengah buat proses fotosintesis ke ni? Cuba cakap sikit dengan pokok tu. Tak apalah kalau sekali-sekala orang cakap budak ni betul ke tak ni? Asalkan untuk proses pembelajaran. Okay, so cikgu harap sangat cikgu ada something yang cikgu share dengan awak hari ini. And you have fun with next session. Which untuk next session tu, cuba komen kat situ. Apa lagi topik yang awak nak cikgu share dengan awak? Mana tahu cikgu boleh buat macam simulation macam tadi kan? Okay, so with that, I thank you for your participation and also involvement dalam live ni. Share dengan kawan-kawan lain, cikgu tak kisah, just share sahaja. And I wish you guys all the best and good luck. So stay safe, take care, assalamualaikum and bye-bye.